Hai semua, so hari ni Faiz datang di GLOJAS. Okay, kenapa Faiz datang sini? Kalau tu korang tengok Faiz punya rambut ni, nampak tak? Dah makin berkurang. Of course, salah satu sebabnya adalah sebab Faiz buat surgery hari tu. At the same time because of Faiz stress. So, dan juga faktor umur lah, menyebabkan Faiz punya rambut sangat banyak gugur. So, kita nak buat treatment apa hari ni? Nantikan. Jom kita masuk tengok. Bangun tidur je gugur dah macam air mata. Betapa teruknya kulit kepala saya. Saya punya rambut pun dah makin nipis. Ditutup ya sebab kurang sopan. Untuk anda semua yang belum cuba lagi anything related to hair, you guys boleh datang ke GLOJAS, okay?